Mari abang kecil besar tua muda Mari sama kasih sayang Moga hidupkan bahagia Walau jauh walau dekat. this <laughs> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bersama saya Aina Ruslan di dalam segmen Inspirasi uh, yang berlangsung secara live di Facebook Mini Malaysia and ASEAN Cultural Park. Okey, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada para penonton semua yang setia mengikuti uh, episod-episod uh, segmen Inspirasi sehinggalah ke hari ini uh, di tahun 2021 ini saya mengharapkan agar para penonton semua dapat Uh, mengecapi azam anda insyaAllah pada tahun 2021 ini. Okey baiklah uh, untuk pengetahuan anda segmen pada kali ini kita berlangsung secara live di Rumah Perak di mana Rumah Perak ini merupakan salah sebuah rumah yang terdapat di dalam mini Malaysia ini. Okey kalau anda nak tahu apa yang ada dekat Rumah Perak ni Okey, di rumah perak ni kita ada demonstrasi permainan gasing. Okey, uh, kalau anak-anak uh, kita sekarang ni dia cuma tahu bebelet je kan. Uh, bebelet ni modern. Uh, yang ni uh, gasing ni dia traditional sikit. Uh, cara permainannya lebih kurang sama je. Uh, kita ada gelanggang gasing kat sini. Anda bolehlah uh, mencuba demonstrasi gasing ini. Okey, uh, selain daripada gasing yang terdapat di sini Uh, antara permainan tradisional yang terdapat di Mini Malaysia ialah anda boleh cuba mewarna batik di rumah Terengganu dan juga menyumpit di uh, rumah Sarawak uh, tapi uh, jangan uh, kena ingat eh kalau nak uh, masuk ke Mini Malaysia ni kena patuh uh, apa norma baharu iaitu patuh pada SOP okey baiklah selain daripada uh, permainan tradisional yang terdapat di sini uh, Mini Malaysia juga uh, membuat sewaan fasiliti seperti uh, di dalam ni ada dorm stay, ada uh, swimming pool. Okey, harga untuk swimming pool dewasa RM8 dan kanak-kanak RM5. -kanak Selain itu anda boleh membuat sewaan uh, bilik mesyuarat. Okey, uh, piazza, piazza ni dia macam padang. Padang uh, di piazza ni, uh, padang di Minilaysia ni sangat besar. Jadi sekiranya anda ingin membuat aktiviti riadah Bolehlah cuba survei dekat minim malaysia ni insyaallah uh, apa penjerakan sosial ni menepati piawaian sebab uh, piaza di minim malaysia ni besar okey selain itu juga anda boleh membuat sewaan pentas teger uh, and then bilik kaca bilik kaca kita ni special uh, sangat cantik sebabnya bilik kaca terletak di sebelah dom stay dan juga terletak di sebelah swimming pool jadi sekiranya anda nak buat pakej uh, sambutan hari lahir ataupun apa-apa at, majlis bolehlah survey di bilik kaca kami. Okey sekiranya anda ingin uh, booking ataupun bertanya lebih lanjut mengenai uh, pay, apa uh, pakej-pakej atau sewaan yang terdapat di Mini Malaysia ini bolehlah cepat-cepat menghubungi 013-313-8686. Okey baiklah tanpa membuang masa lagi saya ingin mewar-warkan kepada anda semua untuk cepat-cepat klik like, share dan komen di ruangan Facebook live kami kerana sebentar sahaja lagi saya akan uh, mengupas ataupun uh, berkongsi bersama anda suatu topik yang insya-Allah amat menginspirasikan pada hari ini. Okey, bersama-sama saya pada hari ini ialah Encik uh, sorry, Ros Encik Ros Diadi Ramli yang merupakan pengasas kepada Bad Hills Creamery di Bukit Katil ya. Assalamualaikum Cik Adi. Assalamualaikum. selamat datang. Terima kasih kerana menerima jemputan kami pada hari ini. sama insyaAllah. Pernah datang Mini Malaysia? Uh, Mini Malaysia ni dah masuk kali. Kalau masuk yang ni dah kali ketiga lah sebenarnya. Oh, ke kali ketiga. Alhamdulillah. Sampai juga kat sini. InsyaAllah. Okey, ingin saya memperkenalkan Encik Rosdiadi Ramli. Uh, Okey, beliau merupakan uh, pengasas Bad Hills Creamery Okey, untuk pengetahuan anda semua Beliau ini merupakan bekas seorang jurutera Betul, ya, Cik. betul uh, And then memulakan per perniagaan ini Kerana menyedari kekurangan hmm. produk muslim Dan idea untuk memilih produk ais krim uh, Kerana di pasaran sangat sukar untuk Menemui produk ais krim betul. muslim yang mm -hmm. premium Betul uh, Terima kasih banyak kepada Encik Adi dan tim kerana Uh, niat yang sangat murni untuk memastikan uh, muslimin dan muslimat di Malaysia ini uh, menggunakan produk yang halal mm -hmm. insyaallah. Insya Okey, uh, saya rasa adalah lebih uh, terinspirasi lagi lah sekiranya encik Adi sendiri mm -hmm. dapat memperkenalkan uh, diri dan juga latar belakang. Mm -hmm. Okey. Okay. assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Kepada pihak uh, Mini Malaysia uh, dan ASEAN, betul, eh? ya, betul, dan juga semua peminat-peminat uh, yang hmm. uh, pernah datang ke sini dan juga uh, audience, lah yang bersama kami live hmm. petang ni. Uh, terutama sekali saya ucapkan terima kasih sangat-sangat kepada semua yang menonton sekarang ni, terutamanya dan juga pihak uh, Mini Malaysia. Uh, nama saya Rusdi Adi Miramli, uh, pengasas bersama uh, bagi Big Hills Creamery. Untuk pengetahuan anda, perkara kami di Beheal Creamery adalah mengembirakan anak-anak, keluarga dan juga mereka yang rasa tension dengan uh, suasana hirup pekuk bekerja dan rumah Dengan memberikan kesedapan, keenakan dan penuh krim, rasa hmm. aiskrim premium Buatan Muslim Bumi Putera yang pertama di Melaka sebenarnya pertama okay, di Yang Laka pertama di Melaka sebenarnya dan uh, untuk pengetahuan semua, kami dah uh, melalui ataupun menjalankan pendaikan aiskrim ni uh -huh. Dah masuk tahun yang ke-11 Tahun uh, ke-11 ke ke untuk uh, aiskrim ni Dan uh, sepanjang tahun ke-11 tu, pelbagai uh -huh. uh, cabaran yang kami lalui Dan uh, akan dikongsi sebentar lagi uh -huh. insyaAllah Ya, dan cuma orang. saya akan boleh bagi sedikit macam uh, Puan uh, share sebentar tadi ha. Antaranya adalah, uh, ya yeah, uh, saya bermula dahulu sebelum saya memulakan perniagaan ais krim ni hmm. Saya adalah bekas uh, graduate uh, uh, UTEM, okay. uh, First batch dahulu untuk uh, first batch dan uh, bekerja sebagai jurutera hampir 3 tahun okay. Dan convert menjadi uh, kan uh, perniagaan sebagai hmm. uh, carrier sampai sekarang lah Hmm. So hampir 11 tahun dalam industri aiskrim. Nah sebelum tu ada juga uh, melalui, melakukan perniagaan-perniagaan yang lain hmm -hmm. tetapi uh, hati tu dah terpikat dengan aiskrim hmm -hmm. sampailah sekarang nah. insya-Allah. Okey saya hmm. difahamkan uh, Encik Adi bersama-sama dengan seorang lagi partner ya yeah. yang mengusahakan. Betul. Uh, okay. yang yang bersama saya adalah isteri saya. Hmm. Uh, hampir 11 okay. tahun sekarang ni dia pun juga adalah bekas graduate daripada UTM. Okay. So uh, bekas jurutera juga dahulu hmm. dan juga bekas pensyarah UTEM juga hmm. uh, tapi meninggalkan kerjaya yang dahulu Uh, fokus kepada membangunkan uh, fardu kifayah lah. hmm. uh, Membantu ya. menyelesaikan atau membantu lebih ramai menikmati rasa premium aiskrim luar negara ha -ha. Tetapi buatan Melaka insyaAllah Alhamdulillah mm -hmm. Ok, uh, sekarang di uh, cawangan di Bukit Katil Ya yeah, betul, sekarang ni kita punya pusat proses pembuatan aiskrim okay. dan kafe untuk... Uh, Uh, drop by untuk makan aiskrim okay. adalah di kompleksnya Melaka Perdana mm -hmm. dan juga kita ada beberapa ejen di seluruh negara oh, terutamanya okay. untuk ejen aiskrim Musang King. Okay. Dan juga kita juga supply aiskrim untuk peniaga-peniaga dalam Melaka peniaga-peniaga okay. uh, di restoran mm -hmm. uh, yang menggunakan aiskrim kami uh, dan juga peniaga-peniaga yang menjalankan peniagaan aiskrim uh, scooping untuk catering. Oh uh -huh. aha okay. so Basically dekat Melaka ni kebanyakannya, uh, bukanlah semua, mm -hmm. tapi kebanyakannya dah mula mengambil kami sebagai business partner untuk supply es krim kepada mereka lah. Oh, hmm. okay. kiranya yang tu semua resepi sendirilah. Uh, buat masa sekarang ni kita sentiasa innovate resepi tu. Okay. Uh, of course uh, throughout the process tu kita bermula dengan basic uh, resepi mm -hmm. tapi bila time pass by ada beberapa masalah yang kita kena improve ice cream tu Dari okay. segi halal mm, uh, raw material dan juga uh, keperluan yang customer perlukan so kita mm -hmm. innovate uh, ice cream tu mengikut kesesuaian pasaran dan juga pengguna Okey mm -hmm. begitulah serba sedikit mm -hmm. latar belakang mengenai uh, bad hill creamy mm -hmm. okey Baiklah, uh, boleh uh, tuan Adi uh, kongsikan mengapa uh, memilih keputusan untuk uh, berniaga uh, hmm. sedangkan waktu itu mendapat kerjaya yang hmm. hebat saya kira okey uh, memang uh, kita flashback boleh, boleh hmm. lebih kurang dalam 10 ke 11 tahun yang lepas okay. uh, sebenarnya saya memulakan perniagaan pada tahun 2008 okay. so basically dah 13 tahun okay. 13 tahun tapi 11 tahun tu uh, fokus kepada skrip. So maknanya dua tahun pertama tu uh, Perniagaan aiskrim Bukan perniagaan aiskrim uh, Perniagaan di pasar malam Pasar tani semua So apa yang turning point uh, perniagaan tu bermula hmm. uh, saya sebagai seorang jurutera masa tu dan isteri pun jurutera uh, kita melihatkan uh, bukan makan gaji tu perkara yang tak bagus hmm. tetapi melihatkan uh, kita punya potensi saya punya potensi hmm. isteri punya potensi kita rasa sayang kalau kita tak kembangkan dalam sektor perniagaan hmm. antara lainnya adalah kemahiran kami um, uh, apa membuat aiskrim hmm. lepas tu network dan juga uh, bukan kata satu kepandaian berniaga tapi keberanian yang kami dah cuba sebelum tu. Kita uh, semasa saya bekerja, saya dah mula berniaga kat pasar Ramadan. Okay. Saya dah mula berniaga kat pasar tani secara cuba-cuba. Hmm. Okay. kemudian kita melihatkan aa, sekiranya kita buat benda ni all out, hmm -mm. secara konsisten hmm -mm. dan aa, secara full time. Secara lah. full time ha. insya-Allah akan membuahkan hasil dan membantu lebih ramai orang lagi. Ah aa, dan the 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 purpose kita turn out untuk melakukan perniagaan ni adalah kita merasakan satu kerugian ilmu hmm. yang kita ada. Betul. Dan uh, kita boleh bantu Lebih ramai orang Mendapatkan contoh Aiskrim ni mm -mm. Kalau kita tak buat Siapa lagi nak buat Ya uh, betul Yang tu adalah Antara turning point lah Hmm. hmm. mana Rasulullah pun Pernah bersabda Sembilan hmm. per 10 Daripada uh, Rezeki kita adalah Dari berniaga Betul kan? insyaAllah Okay uh, Pada waktu itu Bagaimana uh, Dengan support Daripada family Adakah mm -hmm. mereka risau ke mm. uh, Eh nak berhenti kerja mm -hmm. Nak start berniaga lah. mm -hmm. Macam mana Okay uh, Dia uh, Dalam uh, Kita punya Uh, keluarga, terutama hmm. sekali bangsa Melayu ni terutamanya, 10 tahun kita, kita tak menceritakan dalam keadaan sekarang mungkin keadaan sekarang ramai orang Melayu dah mula berniaga secara kececelan, tetapi untuk buat keputusan untuk berhenti bekerja, untuk berniaga bukan mudah Okay. Of course there are so many things yang kita kena ambil kira Kerisauan tu memang mm. uh, point utama keluarga yeah, Apa betul. you nak buat betul ke benda ni boleh buat Of course walaupun sekarang kita masih lagi dalam keadaan survive mm -mm. Uh, Terutama dengan PKP, uh, Covid sekarang ni uh, Alhamdulillah dengan dorongan keluarga, rakan-rakan, rakan-rakan bisnes okay. Dan orang sekeliling mm -mm masih lagi dapat kami bertahan sampai sekarang. Uh, untuk berubah untuk menjadi peniaga tu hmm. daripada keluarga pada mula-mula memang kerisauan tu ada. Yeah, kita ha -ha. tak kita tak boleh kata terus kita kita peniaga semua orang support tak. Ah hmm. uh, tambah pula dalam ke, kalangan keluarga yang tak pernah berniaga. Uh, tak pernah berniaga Maksudnya baik dari Adik-beradik bapa saudara Semua tak jarang Ataupun kita Hampir tak pernah dengar Yang full time berniaga So tiba-tiba ha -ha, kita Nak buatkan satu benda Yang baru hmm -hmm. Yang tak nampak Hala tuju Betul ke tak Betul ni So it's uh, Sangat merisaukan yeah. Tapi kita Nekat juga insyaAllah ha -ha. Alhamdulillah sampai sekarang Alhamdulillah hmm. Just follow the flow lah Betul Apa-apa rintangan Kita lalu je sangat, lah Sangat-sangat okay. Kena lalui juga insyaAllah ha -ha. Okay <laughs> jadi uh, Bagaimana pula Uh, dengan uh, per, apa perbezaan produk bad, uh, creamy mm, eh, sorry bak ice creamy mm. ni dengan produk-produk mm. mm. lain. Okey uh, yang sangat membezakan kita berbanding yang uh, premium yang lain adalah yang pertama adalah kita membuatkan air, uh, the first best premium ice cream mm. menggunakan custard based ice cream. So custard based mm. ice cream ni adalah ice cream yang diperbuat daripada kuning telur. Okey. Uh, dan uh, banyak hanya banyak didapati di luar negara. Okay. dan hanya premium yang masuk ke Malaysia ni pada harga yang sangat mahal. Oh. Sangat mahal. Mm -hmm. Aa, sangat mahal maksudnya adalah kalau kita jual kita nak dapatkan daripada jenama luar negara lain, mm -hmm. per scoop dah sampai 12 ke 13 ringgit. Okey. Sebabkan kepakaran kami convert mm -hmm. menggunakan bahan-bahan asas yang ada di Malaysia. Yeah. Dan juga kita upkan the level taste tu mengikut mm -hmm. kesesuaian flavor yang uh, kita suka. Mm -hmm. Menjadikan flavour dan rasa sama dengan luar negara. Tapi okay. harga hampir separuh rendah. Hmm. Dan matlamat antara mutlamat kami di Beirut Sadana nak bagi semua orang. Tak kira level apa pun anda. Hmm -hmm. Dapat rasa macam mana aiskrim luar negara yang orang kata mahal sangat tu. Ha. Tapi semua dapat makan. Oh, Haa. Okay. InsyaAllah. Alhamdulillah. Hmm. Okey. Uh, selain daripada itu. Uh, selain daripada itu. Uh, apakah perisa-perisa yang terdapat mm -hmm. di Cactus Screamery. sebab oh. tak silap saya apa mm. nak masuk nona ke? Uh, ah yeah. ya, kita uh, pernah masuk waktu nona. Waktu tak. tu kalau pun Nona tak mm. tahu saya tengok Nona uh, tengok eh kedai ni dekat Bukit Katil. Petang mm. tu saya terus pergi <laughs> uh, dengan husband. Uh, waktu tu saya try uh, perisa pistachio yeah. uh, yang tu. Mm -hmm. uh, selain daripada perisa tu perisa apa lagi yang okay, uh, uh, pistachio island tu adalah salah mm. satu flavor yang memang siapa yang sukakan uh, native flavor pistachio mm. sangat kenalah. Ha. Uh -huh. Dan antara top 5 flavor kita lain adalah uh, salted caramel almond, ha. Uh -huh. uh, king. Okay. Dan juga uh, double chocolate, coklat changkie funky. Oh. Uh, ada cerita salted caramel ni. Uh -huh. So Salted caramel ni cerita dia uh, pernah dijadikan pernah jadi apa uh, berlaku satu situasi ni. Uh, peminat salted caramel almond Bed Hills uh -huh. dia datang ke kafe kami. Okey. Dia membuka pintu sikit saja. Uh -huh. Dia tanya ada tak Salted Caramel dia kata, Bila staff kata tak ada Dia tutup dia terus balik Oh peminat tegak Peminat tegak Dan bukan seorang uh -huh. Sangat ramai macam tu oh, Sangat ramai okay. macam tu And Then kita pun uh, Akur bahawasanya Salted karamel Almond Sangat unik Dan uh -huh. saya tak boleh nak membandingkan Dengan mana-mana perasa di pasaran Sebab uh -huh. hampir tak ada macam tu Oh, Aha. saya tak cukup pula tu Nanti saya minta InsyaAllah, mencuba. insyaAllah Wan Apa nama dia? <laughs> Salted Caramel Almond Salted Caramel mm -hmm. Almond Dan juga okay. Musang King Dan Musang King mm -hmm. uh, Ingat uh, resepi tu kan eh? Okey, uh, baiklah uh, Kita akan berehat seketika Jangan ke mana-mana Kerana sebentar saja lagi Kita akan sambung Dengan uh, kepuasan topik yang lebih menarik mm. Okey Okey, terima kasih kepada para penonton yang masih setia lagi bersama saya, Aina Roslan, di dalam segmen Inspirasi. Okey, uh, untuk pengetahuan anda, kini saya berada di rumah uh, Perak, di mana rumah Perak juga merupakan salah sebuah replika rumah tradisional yang terdapat di Mini Malaysia. Okey, untuk pengetahuan anda, di Mini Malaysia and ASEAN Cultural Park ini, uh, kami uh, menawarkan pelbagai servis dan permainan yang menarik, okey, uh, Uh, ada juga aktiviti lasak di mana anda boleh mencuba ATV, uh, wall climbing, memancing, memanah, uh, berbasikal dan bermacam lagi. Kalau anda nak cuba permainan ATV atau lain-lain bolehlah cepat-cepat. Menghubungi di talian 0133138686. Tapi perlu ingat kita akan buka selepas PKP Dan saya berharap anda akan mengamalkan SOP yang ditetapkan Okey, Encik Adi pernah bermain ATV? Oh tak pernah Oh kena hmm. cuba dekat insya Allah, di, sebab Allah. dia kat Sebab dia punya uh, lorong tu ataupun jalan dia tu menarik juga Menarik hmm. insyaAllah Okey, baiklah kita sambung dengan topik kita mm -hmm. uh, soalan seterusnya uh, selain daripada uh, produk ice cream mm -hmm. ada produk lain tak yang dekat? Okey, uh, dengan... selain daripada ice cream uh -huh. kita juga ada uh, baru saja launch okay. uh, salted caramel sauce. Salted caramel, so, yeah, salted caramel sauce. yeah, caramel sauce. So, okay. salted caramel sauce ni, asal ah. Uh. salted caramel sauce tu adalah daripada salted caramel ice cream tu sebenarnya. Okay. Ah, uh, the best thing berkenaan salted caramel sauce ni adalah dia adalah sebagai satu alternatif uh -huh. uh, macam mana kita nak bagi anak-anak ni senang makan. Oh. Mm. Okay. Sebabnya uh, takut tercekik ke ke macam uh, mana. Ah bukan. Uh, okay. Sebab kanak-kanak ni kan kadang dia susah ah. nak makan bila uh, kadang kita kena bagi dia coklat mula semua. Okay. And then untuk trigger dia untuk appetizer uh, mulakan appetizer untuk makan tu. Ah mm -hmm. uh, sotay sauce ni sangat sesuai. Oh. Sebab dia ada combination masin, uh, bukan masin, manis, lemak-lemak, mm. uh, uh, mm. berkrim dan juga hujung tu kita akan rasa masin, masin untuk cover semua rasa tu. Ah oh. uh, so combination dia tu sebenarnya dia adalah basic asas kepada aiskrim salted caramel tu. Ha uh -uh. uh, So disebabkan kita tahu untuk uh, makan aiskrim ni tak semua orang boleh datang ke lokasi kami. Ya yeah, betul. Dia sebabkan aiskrim sebab kita nak hantar susah. Hmm. And then kita uh, keluarkan salted caramel sauce okay. supaya satu Malaysia boleh makan. Oh. Uh, walaupun di mana anda berada uh -huh. boleh dapat the idea macam mana rasa salted caramel tu uh -uh. yang menyebabkan orang sampai ter Nak kata tergila-gila Tak adalah ah. Sampai tertunggu-tunggu Bila hmm. the next Best ice cream Salted caramel tu buat hmm, ah, Laku eh Laris Itu dah memang Kena wajib ada hmm. Kalau tak ada tu Mana dia besok Mesti ada insyaAllah oh, okay. Kalau nak dapatkan tu Macam mana Yelah kita di musim PKP ah, Okay untuk dapatkan Salted caramel ice cream ni Tak susah Pergi saja dekat page kita Big Hill Screamery hmm. Just komen dekat Kita punya Posting-posting uh, Dan kita hmm. akan bantu Untuk dapatkan melalui Shopee Okay Dan juga kita akan Buat post penghantaran ke seluruh Malaysia, Sabah dan Sarawak. Dan uh. juga melalui ejen-ejen -agen dan dropship kami lah. Mhm. Okey, uh, saya ingin um, kembali semula kepada uh, cara eh, apa topik lah. Ya, yeah, boleh okay. insya Ah uh, boleh uh, hmm. tuan Adi ceritakan uh, antara pengalaman manis sepanjang hmm. menceburi bidang perniagaan okay. ini. Uh, antara pencapa apa ni pengalaman-pengalaman uh, yang indah yang manis yeah. Je lah. Okey uh, antaranya adalah uh, kita pernah keluarkan uh, ais uh, dalam bentuk kon yang pelbagai antaranya kon-kon yang kita salut dengan uh, cereal uh -huh. kita salut kon kita dengan Oreo dengan kacang hmm. Pada uh, masa tu sangat ramai orang uh, yang nak menikmati rasa cone yang unik tu. Yeah. Sehingga kan uh, kita terpaksa limitkan orang masuk dalam kafe dan beratur dekat luar. Oh. Ah itu antara kenangan mana yang pertama lah. Itu antara first kita launch akun tu. Hmm. Antaranya lah antara lainnya adalah kita diterima masuk uh, temu ramah Nona. Okay. Dan juga kita antara pencapaian lain kita di, uh, dimasukkan dalam uh, cover untuk Melaka hari ini. Hmm. Dan juga uh, The Star secara online uh, mengenai cover untuk kita punya uh, perniagaan aiskrim a hmm. uh, dan juga uh, buat a uh, talk untuk universiti lah yang uh, pernah buat adalah dengan Kolej uh, Universiti Islam uh, Melaka. Hmm. Uh, selain daripada itu uh, banyak membantu usah usahawan untuk memulakan perniagaan aiskrim dengan hmm. kita membuat kelas online dan offline. Dan sekarang ni adalah kita dikatakan sebagai antara pioneer di Melaka ha -ha. dalam industri aiskrim itu lah insyaallah. Betul sebab mm -hmm. saya rasa a uh, mm -hmm. kon yang pelbagai tu mm -hmm. susah nak dapat ya. Eh? Betul. Uh, jadi saya bersyukur sangatlah uh, dia punya pusat tu ada dekat Melaka. <laughs> Betul, uh, kalau Allah. tak tengok overseas punya post je Betul. kan. Betul. <laughs> Okey selain daripada tu uh, kalau dapat dikongsikan mm -hmm. antara pengalaman yang mencabar hmm. dan bagaimana menangani betul Okey. untuk pengetahuan uh, sebelum kita berada di kompleksnya Gemla Perdana hmm. untuk permulaan perniagaan kita dahulu kita pernah buka uh, kiosk, lebih kurang tiga kiosk. Okay. Kios yang pertama, permulaan perniagaan dulu, mungkin uh, sampai sekarang, mungkin ada yang masih follow lagi. Mm -hmm. Memang ada yang follow pun. Dia datang ke kafe, kata, saya pernah follow puan, uh, tuan, daripada kiosk kat Tesco lagi. Mm. Padahal masa Tesco tu, I think, uh, almost seven to eight years ago. Dah lama sangat masa kat Tesco tu, kiosk yang pertama. Kami tutup, kiosk kedua di Maiden. Yang ketiga di uh, Jalan Ipoh, Kuala Lumpur. So apa yang berlaku bila management, uh, pengurusan perniagaan, uh, ilmu perniagaan tak konsisten semua uh -huh. Kita terpaksa tutup semua sekali oh. Kita terpaksa tutup semua sekali dan kita fokus kepada pembuatan, pengedaran dan penjualan di uh, pusat uh, sekarang ni Itu okay. uh, antara cabaran yang sampai sekarang saya tak boleh lupalah hmm. Sampai tak lupa dan of course baru-baru ni dengan uh, PKP dah masuk tahun yeah. kedua sangat berbagai uh, <gifat> sangat berbagai isu-isu yang kita pernah uh, lalui antara PKP adalah isu yang paling besar dalam perniagaan. Adakah Bad Hills Creamery juga turut terkesan? Sangat terkesan. Antaranya sebab kita punya fokus sebelum hmm. ni adalah uh, kita uh, terutama Ice Cream Musangking saya nak cerita hmm. sikit uh -huh. lah Ice Musangking. Uh, ais krim musang kita Aiskrim musang king Bay Hills sebenarnya dah dapat pengiktirafan sehingga pelancong-pelancong luar mm -hmm. daripada negara China terutama dan negara di uh, yang mengunjungi kawasan pelancongan di Malaysia. Mm Heeh. -hmm. Iktiraf that is one of the best musang king ice cream yang diorang orang pernah makan. Oh. Okay. So bila berlaku uh, pelancong tidak boleh masuk uh, kita fokus pada lokal dan uh, kebanyakan a uh, peminat-peminat aiskrim krim Musang King lokal hmm. pun mengiktiraf bila makan aiskrim krim Musang King bukan makan aiskrim. krim. Oh. Dia kata ni bukan makan aiskrim, krim, ini adalah makan buah durian. Ah, ah so sangat pure. Sangat ah. pure. So bila uh, impact kepada EPKP ini adalah uh, pasaran bila pasaran luar negara tidak dibuka, So kita tak boleh nak berkongsi dengan luar negara punya hmm. peminat. Hmm. So kita fokus kepada peminat dalam negara. Okey, kalau uh. dulu boleh export ke? Eh? Bukan Sekarang. export. Kita fokus kepada tempat pelancong luar negara masuk. So, fokus apa? Yeah. lepas tu uh, sebab pelancong luar negara ni dia macam ada sensitivity dengan aiskrim Musang King. Dia boleh tahu hmm. antara Musang King tu betul atau tidak? Okay. Ah, atau atau at pia mentak. ini uh -huh. ah, kita hantar test satu kali, dua kali uh -huh. Sampailah pengedar kita kat situ Kata, okay, cik Adi, this is enough Memang pelancong dah suka oh, ah, okay, okay. Kalau tidak, dia akan ambil satu Tak suka, dia tak beli ah, uh -huh. ah. So, bila kita letakkan produk kita Dia ambil satu, dia ambil sepuluh Dia akan kawan, dia akan datang lagi hmm. ah, Jadi, sangat mendapat sambutan Sangat lah. mendapat sambutan, insyaAllah Okey, baiklah. <laughs> uh, saya ingin uh, mewawankan kepada kepada anda sekiranya anda mempunyai pertanyaan atau cadangan hmm. bolehlah komen di ruangan Facebook live kami hmm. okey kita ada soalan ya di mana uh, penonton kita ada yang tanya boleh ke nak join perniagaan aiskrim ini oh boleh sangat boleh, boleh sangat puan ke? macam mana okey uh, sebenarnya Big hills dan saya sendiri kita menyuai beberapa kaedah untuk membantu usahawan kat luar yang pertama adalah kita menjalankan uh, keedah dropship dan juga agent okay. untuk Big Hills uh -uh. untuk membantu menyampaikan rasa sebenar Musang King tu okay. dan durian di 24 dan juga kenikmatan premium aiskrim hmm. uh, Bumi Putera kepada ramai orang di Malaysia dan selain daripada itu juga kita membantu usahawan memulakan perniagaan aiskrim uh -huh. dengan melalui kelas-kelas online dan offline kami buat masa okay. sekarang kelas online lah hmm. uh, untuk maklumat lanjut boleh terus ke uh, page kami Big Hill Creamery hmm. boleh PM kami melalui Big Hill Creamery hmm. untuk pertanyaan lanjut untuk kami bantu anda untuk menyelesaikan segala persoalan mengenai aiskrim insya-Allah hmm, kalau siapa hmm. yang nak join kelas hmm. uh, tuan adi boleh cepat-cepat hmm. PM PM, uh, PM okay? insya-Allah Okey, Selain daripada itu, uh, boleh uh, Tuan Adi kongsikan uh -huh. uh, siapakah tokoh usahawan yang Tuan Adi selalu sangat follow uh -huh. InsyaAllah kejayaan dia, uh, Tuan Adi uh, nak follow juga uh -huh. Boleh kongsikan okay, Untuk uh, saya bermula dahulu, ber uh -huh. lebih kurang uh, 9, 10, 10, 11, 12 tahun yang lepas Yang trigger saya pada tahun 2008 memulakan perniagaan ini adalah Chef Lee Chef Lee. Chef Lee, ok Chef Lee uh, Saya uh, datuk Rosli uh, Chef Lee yang trigger saya dan uh, isteri Yang mem untuk memulakan perniagaan Masa tu adalah perjuangan dia adalah Perjuangan perniagaan Bumi Putera Muslim hmm. uh, Orang Melayu kena yeah. berniaga yeah. Uh, Yang tu me menyebabkan saya uh, trigger Untuk memulakan perniagaan Dan throughout the process Saya menjaga uh, uh, melalui pelbagai uh, apa ni uh, proses untuk belajar berniaga dan sekarang ni saya dalam uh, program di bawah Dr Azizan Osman hmm. uh, memang uh, di bawah uh, coaching uh, program resources lah hmm -mm. so that's why sangat bila under coaching ni dia punya struggle tu lain sikit oh. kita sentiasa dimonitor dan hmm. kita bukan uh, buat sendiri hmm. uh, di guide hampir setiap hari tak larat sebenarnya kita nak sampai at one point tu ah. ilmu tu setiap hari Okay. Dia kongsi kelas setiap hari dan Aa, dan Ada je ilmu yang lain Ada kan? setiap hari Bila kita dalam uh, coaching uh, short course dengan Richworks hmm. Sangat-sangat uh, Kita nak tak nak saja. Yeah. Sebab setiap hari dia ada kelas hmm. And then selain daripada tu Antara tokoh-tokoh yang saya suka sekarang ni Yang banyak uh, menjadi inspirasi sendiri uh, Macam uh, untuk perniagaan-perniagaan lain Saya suka tengok uh, kalau perkenalan dengan Encik Noor Okay. sambal garing Cik no uh -huh. tu uh, inspired walaupun hanya jual sambal saja, hmm. dan juga banyak lagi usahawan-usahawan lain yang bermula daripada zero, hmm. bermula daripada tak ada perniagaan, bukan daripada background keluarga yang ya, yang berdah uh, daripada duit ke ke tapi dia berjaya dengan ilmu dan juga uh, konsistensi dalam melakukan kerja-kerja dalam perniagaan tu hmm. sendiri uh -huh. uh, teringat saya tagline Dr. Azizan uh -huh. Osman, hashtag bangkit berniaga bangsaku. Betul. Bangsa Betul. Okey, baiklah uh, selain daripada itu uh, bagaimana pula dengan visi dan misi pada tahun 2020? Adakah hmm. telah tercapai ataupun hmm. ada sesuatu lagi yang ingin dicapai? Okey, sebenarnya masih banyak lagi yang belum tercapai. Hmm. Dan sentiasa bila kata visi ni saya sentiasa bawakan dia uh, evergreen Okay. Dan tahun 2020 kita tidak menjangkakan pandemik sebenarnya, mm -hmm. uh, walaupun telah diwar-warkan beberapa kali 2020 adalah uh, masa yang yang agak mencabar segala perancangan yang melibatkan uh, perancangan 2020 tu terpaksa diduka beberapa kali. Oh. Dan okay. kita menjangkakan awal 2021 especially mm -hmm. bila uh, sempadan dibuka semua tu, mm -hmm. kita boleh plan dengan sesuatu yang baru pun sama juga. Mm -mm. So that's why kita keluarkan beberapa jenis uh, antara produk dan juga kita membuat uh, beberapa kaedah uh, dana perniagaan di bawah coaching dan bimbingan perisok juga hmm. supaya yang pasti dalam perniagaan ni adalah benda yang kita tak boleh tinggal adalah konsistensi oh. baik dalam sales marketing ataupun dalam engagement dengan peminat-peminat uh, aiskrim -peminat dan juga uh, semua yang berminat walaupun dia tak berminat tentang aiskrim tapi hmm. dia berminat tentang perkara yang melibatkan perniagaan oh. uh, that's why itu benda yang saya tak boleh tinggal hmm. uh, dan uh, antara matlamat kami dalam perniagaan aiskrim itulah dia untuk memastikan semua orang dapat menikmati rasa sebenar a uh, aiskrim luar negara buatan Melaka. Mhm. Hmm. Okey baiklah uh, kita akan berehat seketika. Uh, jangan ke mana-mana. insyaAllah, kita akan bersama lagi Tuan Adi uh, untuk berkongsikan perkara uh, ataupun poin-poin yang lebih uh, menginspirasikan. Okey, berehat seketika. Pasang-pasang Melawati namanya Bukit Assalamualaikum kembali semula bersama saya Aina Roslan di dalam segmen inspirasi bersama saya ialah Tuan Adi yang merupakan pengasas uh, Bad Hills Creamery ok uh, sebelum itu saya ingin uh, bercerita kepada anda uh, sekarang ni saya uh, berada live secara live di Rumah Perak di mana Rumah Perak merupakan salah sebuah rumah tradisional yang terdapat di Mini Malaysia selain itu di Mini Malaysia juga kami menawarkan servis pakej nostalgia makan berhidang. Okey kalau anda nak cuba aa, makan aa, menu kampung, suasana kampung, bersantai-santai bersama keluarga bolehlah cepat-cepat booking pakej kami. Okey baiklah selain itu kami juga menawarkan pakej team building. Aa, kalau anda ada plan nak buat team building untuk Uh, staff ke Encik Adi? Eh? Mm -hmm, InsyaAllah uh, Kalau nak buat uh, family day boleh cepat-cepat booking di 013-313-8686 mm. Ingin saya ingatkan kepada penonton supaya sentiasa mengamalkan SOP yang telah ditetapkan uh, Contohnya sentiasa memakai pelitup muka ketika berada uh, di luar Ataupun sentiasa membasuh tangan dan juga menjaga penjarakan sosial Okey Baiklah, soalan seterusnya kepada Encik Adi. Okey, apa perancangan Encik Adi dan tim di masa akan datang? Adakah plan nak buka cawangan lagi ke atau macam mana Okey buat masa sekarang ni untuk Big Hills kita tak merancang lagi untuk buka mana-mana cawangan tapi kita sangat fokus kepada nak create apa group agent and dropship yang boleh membantu kami join as a business partner sebab apa sekarang ni kita tengah buka untuk sesiapa yang dah berniaga es krim so oh, okay. sebab kita tahu peniaga-peniaga aiskrim di Malaysia ni ramai. Mm -hmm. Cuma uh, macam mana kami di Big Hills nak bantu anda untuk meningkatkan sales dan profit tu dengan JV bersama kami. Mm. Contoh macam katakan uh, puan contoh puan peniaga aiskrim. Okay. Mm -hmm. Tapi peniaga, peniaga aiskrim puan adalah aiskrim contoh brand puan lah. So Big Hills nak jadikan hmm. puan sebagai business partner okay. cuma dengan uh, menjadikan salah satu produk behil sebagai produk support pada puan. Oh, Ah, okay. uh, contoh apa yang kami buat adalah kita nak uh, kita jangan javis sekarang ni adalah aiskrim Musang King, hmm -mm. uh, durian di 24 Oh, sebab yang tu packing kan? Memang dah siap packing, uh, branding kami yang akan jaga hmm -mm. dan juga kualiti yang penting tu, puan oh, Sebab okay. tak semua orang boleh menjadikan aiskrim tu the uh, pure uh, rasa durian hmm. tu mendahului rasa aiskrim. Oh, uh, okay. dan yang paling penting adalah the brand tu brand Hills. Uh, so okay. kita boleh JV sebab saya tahu ramai peniagaan es krim Malaysia ni dia ada uh, network dia hmm. dia dah ada kawasan dia market segment dia okay. so boleh boost up dengan uh, mungkin 30-30% peniagaan dia boleh up apabila hmm. dia JV dengan Big Hills sebab hmm. Big Hills pastikan kualiti durian tu hmm. mendahului rasa es hmm. krim tu Jadi why bila customer makan es krim durian tu hmm. dia tak cakap makan es krim dia kata this is makan durian. Ha uh, tu antara pancangan kita dan kita dengan jalankan sekarang. Kita oh. sebabkan PKP kita Bantu sikit. Uh -huh. Tapi kita fokus kepada pula salted caramel sauce. Oh. Okay. Ha uh, so salted caramel sauce dia tak ada isu uh, freezing semua tu. Uh, so hmm. kita uh, menyediakan uh, apa ni uh, drop ship punya sistem hmm. untuk hanya ambil order tanpa pegang produk dan dia akan dapat komisen uh, 10 hingga 15% hmm. daripada produk itu sendiri. Mhm. Okay, kalau ikutkan uh, produk uh, a aiskrim Musang King ni sangat mendapat sambutan. Yeah, betul. Macam mana pula nak mendapatkan raw material tu senang okay, tak? alhamdulillah setakat ni kita dah dijanjikan oleh supplier hmm. untuk mengekalkan supply tu sepanjang tahun. Oh, Sebab okay. kita tahu musim uh, durian uh, buah durian ni dia ada setahun ada yang dua musim. Hmm. Uh, awal tahun dan hujung tahun. So apa yang supplier ni dia buat adalah dia frozen isi durian tu oh. ah, that's why dia consistent be ha. bekalan tu insyaAllah ok hmm. macam mana pula ah, contoh ada yang nak berniaga lah hmm. berniaga aiskrim hmm. Ah, cara nak mengekalkan ketahanan tu hmm. apa tips dia ok ah, untuk mengekalkan ketahanan aiskrim dia ada hmm. beberapa tips yang kita boleh gunakan Atip uh, yang pertama adalah pastikan box ataupun tong yang anda guna tu adalah insulated uh, insulated uh, temperature. Hmm. Insulated temperature ni box je, dia ada beberapa jenis box. Pertama sekali box yang putih itulah. Okey. Polystyrene box uh -huh. tu. Yang kedua adalah box yang kita tengok box ice tu yang uh, warna biru, warna merah, warna orange hmm. yang ice box yang besar tu. Hmm. Dan yang ketiga kita boleh gunakan sebagai ice box yang stainless steel. Hmm. Okey dalam CLST dalam ketiga-tiga ni pula dia ada beberapa metod yang kita gunakan untuk mengekalkan kesejukan dia. Hmm. Yang pertama kita gunakan ais dan garam. Okay. Yang kedua kita gunakan plate ice plate, hmm. plate ice plate. Yang ketiga kita gunakan uh, dry ice ice cream. Oh so kaedah cream. tu ketiga-tiga uh -huh. kaedah tu dengan cara yang betul boleh mengekalkan ice cream tu sehingga 8 ke 10 jam insya-Allah. Oh, okay. hmm. contoh kalau macam satu produk tu, dia hmm. boleh tahan berapa lama? Maksudnya berapa bulan? Okey, untuk aiskrim, sekiranya untuk aiskrim di Big Hills, kalau storage, deep storage hmm. ni simpan kita boleh sehingga 6 ke 7 bulan. Oh, 6 aa, tetapi bulan. tetapi mana-mana aiskrim, sekiranya kita buka untuk kita scooping, hmm. dia sebenarnya baik ataupun dalam keadaan bagus aa, 2 ke 3 minggu saja. Oh. Padahal kalau kita buka tutup buka tutup lah. Hmm. Aa, tapi kalau kita deep storage untuk jual, aa, 6 ke 7 bulan insyaAllah Oh, um. tapi saya risau kalau saya yang jual lah habis saya je. <laughs> <laughs> Okey, uh, selain itu uh, sekarang ni a uh, ramailah usahawan hmm. yang uh, rasa ataupun berfikir uh, kita tak belajar rajin-rajin waktu hmm. kecil tak apa yang penting dah besar berjaya. Hmm. Jadi apa pendapat tuan Adi? Uh, hmm. pendidikan ni penting tak kalau nak menceburi perniagaan? Okey, uh, pendidikan tu sebenarnya hmm. sangat subjektif. Okay. Mana belajar bukan ni belajar dari darjah 1 sampai darjah 5 Hmm. Menjanjikan Dajah satu sampai tiga-tiga lima Menjanjikan you jadi orang okay. Sebab pendidikan ni Daripada you kecil Sampai lah you Sampai bila-bila uh -huh. Pendidikan Contoh pendidikan saya ambil pendid Dia ada dua jenis pendidikan Pertama sekali pendidikan uh, Wajib So hmm. Uh -huh. dajah satu Dajah enam tiga satu terkaitan lima tu wajib uh -huh. Okey, pendidikan apa lagi? Pendidikan yang tak wajib adalah pendidikan kerjaya you sendiri. Yeah. Kalau anda berniaga wajib belajar wajib belajar wajar, dan mencari, wajar, ilmu. mencari ilmu maksudnya pendidikan tu kalau katakan orang ada ada yang stigma mengatakan mm -mm. tak belajar rajin-rajin tak apa Meniaga nanti dia kaya ha. silap okay. sebenarnya tak pandai rajin belajar tak pandai belajar kecil-kecil tak apa hmm. nanti bila dah berniaga ha? belajar berniaga betul-betul belajar berniaga belajar betul-betul baru dia berjaya Yeah. Maknanya pendidikan tu dia bukannya fokus kepada pendidikan masa kecil ha tapi dia pendidikan masa dia berniaga. Maknanya dia kena cari guru yang betul, hmm. uh, ilmu yang betul dan ilmu dan uh, guru yang betul belum lagi tentu berjaya. Okay. Dia kena amalkan secara konsisten. Ha, -ha hmm. amalkan tu. Okey. <laughs> kita ada soalan di Facebook. Okey, penonton ada yang bertanya <laughs> kenapa perlu menggunakan garam dalam aiskrim cream untuk hmm. mengekalkan kesejukan itu? Apa okay. fungsi garam itu? Baik, uh, sebenarnya uh, bila kita membawa ais uh, tu di dalam box, hmm. okey, bila kita menggunakan air batu, sebenarnya temperature air batu itu adalah kosong darjah Celsius. Hmm. Air, air dia beku pada kosong darjah Celsius. Dan perlu diingatkan, uh, garam dia berfungsi sebagai Bahan untuk menyebabkan ais tu drop sehingga negatif 17 dan negatif 18 hmm. So bila dia negatif 17 dan negatif 18 Dia melebihi tahap beku yang diperlukan oleh ais krim untuk beku hmm. Cuma saya, perlu, saya nak ingatkan kat sini Penambahan garam di dalam ais bukanlah tujuan untuk membekukan ais krim okay. ha. Tapi mengekalkan ais krim tu supaya lambat cair Oh, ha, okay. Jangan silap faham eh? Jangan ah. silap faham Kata Okey uh, ambil ais dengan garam banyak Nanti ais krim tu Jadi beku Beku keras Tak hmm. Dia tak macam tu uh, Sepatutnya Ais garam tu Adalah untuk mengekalkan uh, Ais krim tu Supaya dia Tidak mudah cair hmm. Ataupun Dia lambat cair That's why Dia ada masa Sehingga 5 ke 8 jam 8 ke 10 jam So ais dan garam tu Function dia yang tu dan, dan untuk menurunkan suhu hmm, jugalah Dia menurunkan suhu, menurunkan suhu lagi. Suhu okay, kalau suhu, suhu, suhu tu kalau ais saja, kalau kita ais. Sebab tu kalau kita beli uh, air batu, mm -hmm. kita letakkan dalam uh, kita timbunkan uh, air batu dengan aiskrim kita. Aiskrim tu dia lambat cair. Hmm. Sorry, dia uh, dia bukannya lambat cair. Mm -hmm. Dia cuma mengekalkan uh, pembekuan mm -hmm. tetapi kecairan dia tu mungkin agak cepat sikit. Sebab oh, temperature okay. ais tu kosong Hmm. Okay untuk pengetahuan audience dan puan dan siapa yang tengah mm -hmm. join live ni uh, Temperature yang diperlukan untuk ice cream tu beku adalah negatif 18, negatif 24 macam tu Okay, okay. so bila ais dengan garam tu kita campurkan uh, bersama mm -hmm. So temperature daripada kosong dia, dia akan drop sehingga negatif 17, negatif 18 mengikut ratio hmm. yang betul. Hmm. Uh, ratio yang betul tak adalah tak dan uh, garam sikit ais banyak so the ratio dia saya boleh cakap lebih kurang dalam uh, kalau Satu kilo ais uh, kita letakkan dia tak boleh kira kilo garam kan hmm. dia kena taburan tu kena sekata. Oh. Dan garam yang sesuai adalah garam kasar. Jangan guna garam masak tu lah. Oh, okay. ah, tak sesuai Dia eh, garam kasar. Garam-garam tertentu. Ya, betul. Ha, jadi kadang-kadang saya geram dengar bila orang cakap pakai garam-garam biasa ni. <laughs> Dia pakai garam kasar, garam kasar. Oh, ha. Okay. Okay. Jadi perkara-perkara ni semua uh, dipelajari daripada uh, menuntut ilmu ya. Ya, menuntut ilmu hmm. apa kongsian dengan rakan-rakan peniaga -rakan -rakan lain hmm. dan juga melalui sebenarnya benda ni dah di di uh, dah di test sebenarnya. Hmm. Dah diuji, dah kita dah pernah a uh, dapatkan informasi berapa temperature yang dah drop kita dah kita dah pernah check kita pernah dapat information ni dan hmm. juga uh, untuk pengetahuan juga plate yang kita gunakan tu okay. ada setengah plate sampai advance itu tu plate yang digunakan di pasaran menggunakan gel ah. so gel ni pula okay. ada setengah boleh temperature sehingga negatif 40 oh ah negatif hmm. 40 ada negatif 18 negatif 17 so of course gel dan ni pun saya pernah tengok dia punya plate-plate tu pernah ditunjuk dan saya pernah tengok a uh, banyak lagi lah ilmu-ilmu tentang uh, hmm. benda tu Kadang-kadang kalau kita belajar pun Belum sampai tahap kita memerlukan pun No point juga yeah, uh, betul. So setakat ni Aiseng garam dengan pelit yang kebiasaan kita tengok Dijual di pasaran is okay enough hmm. Itu dah okay dah hmm. Jadi betul tak uh, pendapat saya uh, hmm. Kalau nak uh, menceburi perniagaan ni Investment hmm. terhadap ilmu tu penting Betul, betul Puan. Penting Sangat betul. kena menuntut ilmu dulu lah hmm. Tapi, tapi yang tu saya nak tambah sikit ha. Yang menuntut ilmu tu yang orang tak nak Ah, betul. ah dia nak percuma ah, je Dia nak cuba saja. Ah, dia dia, dia ah, dah cubur. Tapi saya ajar saya free je. Ah. Saya tak nak sebab dia kata you dapat boleh share dengan saya. Sebab ah, ilmu yang dibayar hmm. dan ilmu yang kita dapat secara percuma benda yang sangat berbeza. Hmm. Terutama kalau kita bayar kita lebih appreciate. Ah, betul. Kita dapat percuma ni kadang, -kadang kita tak buat pun. Ha ah. <laughs> Okey, hmm. uh, sekiranya ada mungkin uh, para penonton di luar sana hmm. yang uh, dia macam sayalah, saya uh -huh. ni konon nak berniaga juga uh -huh. tapi adalah rasa takut-takut. Uh -huh. Okey, apakah nasihat kepada bakal-bakal usahawan uh -huh. kat luar sana insyaAllah? Okay, Okey, bakal-bakal usahawan sekiranya nak berniaga takut-takut jangan takut. Yang menakutkan kita sebab tak ada orang guide dan tak ada ilmu. Uh -huh. Bila kita berada di bawah dalam satu circle uh, dan kita ada orang yang guide dan kita ada ilmu, insyaAllah ketakutan tu akan hilang. Yang takut ni sebab kita buat semua sendiri hmm, mm -hmm. Betul Lagipun yang takut tu sebab kita tak ada ilmu Betul puan ha. Saya setuju insyaAllah Okey baiklah Kita akan berehat seketika hmm. Jangan ke mana-mana Kerana hmm. sedikit saja lagi Kita akan berkongsi uh, Dengan lebih lanjutlah. lah hmm. Okey Rehat seketika Okey Got you losing control. You like a drug to me, a luxury, my sugar and go. I want a good life every good night, you're a high one, the whole. Cause you don't even know. I Hai Assalamualaikum Kembali semula bersama saya Aina Roslan Di dalam segmen Inspirasi Yang berlangsung secara live di Facebook Mini Malaysia and ASEAN Cultural Park Ok terima kasih kerana setia sehingga aa, Ke saat-saat dah nak habis ni saya kira aa, Tapi saya ingin mewar-warkan kepada anda Saya kini berada di Rumah Perak Di mana Rumah Perak ini merupakan salah sebuah rumah tradisional yang terdapat di mini Malaysia and ASEAN Cultural Park Okey untuk pengetahuan anda selain daripada uh, replika rumah, kami juga uh, mempunyai pelbagai permainan tradisional. Okey, kalau anda nak memperkenalkan permainan-permainan tradisional uh, orang dulu-dulu kepada anak-anak, jelah -anak, kita faham anak-anak sekarang asyik terkurung je kalau tak main gadget, uh, main beblek ke kan? Ah kat sini kita ada permainan congkak, gasing, mewarna batik. Ah warna batik ni dekat rumah aa, Terengganu di mini Malaysia. Jadi anda tak payahlah nak merentas negeri sampai ke Terengganu nak mewarna batik. Aa, rumah Terengganu kat sini pun dah ada. Aa, selain itu anda juga boleh cuba menyumpit di rumah aa, rumah Sarawak. Okey, selain daripada permainan tradisional, di sini juga kami mempunyai aktiviti lasak. Uh, antara aktiviti lasa yang terdapat di sini ialah permainan ATV. ATV ni permainan yang paling hot sekarang uh, sekarang dekat Mini Malaysia ni. Selain itu anda juga boleh uh, mencuba wall climbing, berbasikal, memancing, memanah dan juga mencuba swimming pool kami. Okey, kalau nak masuk swimming pool boleh uh, apa booking uh, untuk harga dewasa ialah RM8 dan kanak-kanak berharga RM5. Okey, kita juga mempunyai pakej selera nostalgia makan berhidang. Kalau anda nak booking, boleh cepat-cepat uh, hubungi di talian hotline kami 013-313-8686. Baiklah, sekiranya anda mempunyai sebarang pertanyaan ataupun cadangan, bolehlah komen cepat-cepat di Facebook live kami ini. Okey, baiklah. Uh, kita ada soalan kepada penonton masya-Allah terima kasih ke kepada penonton yang bertanya uh, bermakna dia sangat peka terhadap uh, perkongsian kita pada hari ini okey soalannya ialah tak efek ke rasa aiskrim tu bila tambah garam hmm okey uh, sebelum tu saya nak explain dulu uh -huh. uh, proses kita tambah garam dalam ais tu Okey. Okay, untuk makluman anda semua, uh, proses penambahan ais krim dalam garam tu kita buat dalam keadaan ais krim tu bertutup pertama. Yang kedua adalah kita uh, sekiranya kita menggunakan uh, plate ataupun uh, box yang ada dua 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 apa? dua uh, dalam tong tu. Dia ais dan garam tu tak akan efek kepada uh, ais krim tu. Hmm. Cuma apa yang akan berlaku adalah sekiranya ais dan garam tu kita direct contact dengan uh, ais, ais krim yang tidak ditutup dengan rapat Okay uh, Okay so apa yang anda boleh buat adalah yang pertama sekali pastikan uh, ais krim yang anda nak cover dengan ais dan garam tu hmm. Dibalut dengan plastik dahulu rapat-rapat oh. hmm. kemudian masukkan ais dan garam bawah hmm. uh, ais krim yang dibalut dengan plastik rapat-rapat uh, tu tengah baru kita cover semua dengan ais dan garam. Okay. So yang menyebabkan dia akan uh, impact tu adalah sebabkan uh, bila kita tak tutup rapat dan memang ada case, ada case mm -mm. yang a uh, aiskrim tu uh, dia akan rasa masin tu sebab uh, box tu ataupun box yang ada aiskrim tu dia tak tertutup rapat. So bila cair mm -hmm. dia akan masuk ke dalam aiskrim yang kita bawa oh. tu. Ada uh -huh. efek juga lepas. Ya. Yeah. Tapi hmm. kena jagalah dari segi packaging tu. Oh, ah, okay. Dari segi packaging tu yang penting. Hmm. Ya, yeah, kena rapat dan okay. tutup dengan plastik lah. Hmm. Uh, bermakna uh, kena ada plastik dan hmm. tutup rapat. Tutup rapat, betul. Hmm. Hmm. Okey, uh, ada lagi soalan. Apakah beza garam kasar dengan garam masak? Okey, uh, garam kasar dengan garam masak ni perbezaan pertama adalah hmm. dari segi kos Kuas hmm. menggunakan garam kasar dan garam masak hmm. Kedua Bila garam kasar ni Dia punya uh, Tekstur dia halus hmm. So bila halus Bila kena dengan Ais uh, uh, Dia cepat cair hmm. So dia tak dapat menjalankan kerja dia dengan cepat okay. So bila gunakan garam kasar So garam kasar ni pula Kebanyakan garam yang tidak di bleach hmm. So dia pure Dia memang kita tengok pun Dia cekol kotor sikit hmm. kan uh, So dia tak Dia belum lagi di bleach Dan dia punya tekstur dia lebih besar So, bila lebih besar ni, dia punya penggunaan dia tu pertama lebih banyak. Kedua, dia menjalankan kerja dia dengan lebih efisien berbanding garam masak. Hmm. So, garam masak ni sebenarnya uh, dia dah di, di, di dibersihkan lah. Hmm. Dibersihkan, dia dah di-refine. Sebab tu kita tak guna garam masak ni. Sebab banyak uh, dia punya apa uh, composition dia tu dah di-refine kan. Hmm. Menyebabkan dia tak boleh nak ada impact kepada garam, uh, kepada ais tu. Hmm. bukan tak ada impact tapi kita kena guna dalam jumlah yang sangat banyak. Oh. Ha sebab okay. dia, dia dia halus bila kena air dekat hmm. pada ais tu dia akan cair dia akan turun ke bawah nanti. Hmm. Hmm saya garam kasar eh garam kasar pertama hmm. murah dan juga dia lebih uh, cepat react uh, dengan ais tu. Dia lambat kalau kita letak garam halus nanti kan dia akan turun sampai ke bawah. Oh. dia tak kena ais tu nanti uh, uh. Ha tisu dia. Mm -hmm. Begitu banyak tips dan perkongsian dari. Mm, Insyaallah uh, mm. siapa yang menonton live pada hari ini memang banyak sangat ilmu <laughs> yang dapat diperolehi eh. Okey uh, selain daripada itu soalan seterusnya apakah kekangan dalam membuat aiskrim? Okey. Uh, isu kan? dengan dalam membuat aiskrim ni pertama sekali Uh, dia macam-macam persepsi dalam pembuat aiskrim. Mm -mm. Ada yang kata membuat aiskrim perlukan guna mixer saja dah jadi aiskrim. Ada mm -hmm. kata menggunakan mesin yang sebenar me untuk buat aiskrim baru boleh jadi aiskrim. So kekangan dia yang pertama adalah ilmu. Oh. Okey yang pertama adalah ilmu. Bila kita mm -hmm. tak faham macam mana proses pembuatan aiskrim tu, kita mm -hmm. tak tahu mana satu betul. Mm hmm. Okey yang kedua adalah uh, jenis mesin yang kita gunakan. Oh. Dan yang ketiga adalah jenis bahan yang kita kena faham hmm. penggunaan pembuatan aiskrim level mana yang kita nak ceburi. Oh. Uh, kalau kita nak jual aiskrim murah, uh, kita guna macam ni. Sebab hmm. saya ni saya nak share satu apa yang berlaku bila kita tak ada ilmu. Okey. Okey, uh, dalam pembuatan aiskrim terutama di kami di big hills, kita membuat a nak ber custard base ice cream. Uh, custard based ice cream. Hmm -hmm. So custard base ice cream ni adalah proses aiskrim ah uh, kita masakkan susu tu dan kita bancuhkan bersama kuning telur yang dipukul. Mm hmm. Okey, bila kita tak ada ilmu, mm -hmm. uh, ni based on ah uh, respon yang kita dapat daripada uh, kita punya peminat aiskrim dan okay. juga peniaga-peniaga aiskrim mm -hmm. lain. Ada yang diajar bila tak ada ilmu, buat susu uh, ambil susu tu yang tak uh, susu yang sejuk, mm hmm. Pu pukul kuning telur dan campurkan macam tu saja. Okay. Which is sangat salah. Oh. Cara yang betul adalah panaskan susu pada suhu 72 hingga 75 darjah Celsius. Uh -huh. Pukul telur sehingga uh -huh. dia uh, kembang. Okey. Masa susu tu tengah panas pada temperature yang saya sebut uh -huh. tadi barulah kita masukkan susu uh, kuning telur. Kita kita kacau dan, uh -huh. sampailah dia sebati dengan betul. Oh. Tujuan dia adalah untuk memastikan tak ada kuman daripada telur tu yang boleh hmm. menyebabkan keracunan pada aiskrim. Oh, benda-benda. So, yeah, sangat technical, hmm. tapi bila orang tak tahu dia masuk macam tu je, tanpa hmm. temperature yang betul. Ah oh. uh, ni ni, ni ciptakan aiskrim yang level lain. Hmm. So bila kita nak jual aiskrim yang level tu pada harga yang murah tak bolehlah. Ah oh, uh, okay. that's why ilmu sangat penting. Uh, ilmu okay. sangat penting. Kedua uh, apa ni? mesin uh, machine. Uh -huh. Ketiga adalah raw material kita oh. sendiri. Uh -huh. Okay, Okey, jadi kenapa uh, suhu pada temperature 70 hingga 75? Okey, ah uh, ini yang apa yang saya dimaklumkan melalui Akta Makanan di Malaysia uh -huh. melalui Kementerian Kesihatan. Uh, pada kuning telur ni kemungkinan hmm. bukan semua lah. kan hmm. kita sebab dia nak mengelakkan benda ni berlaku hmm. kemungkinan ada sejenis kuman nama dia salmonella okay. so salmonella ni hanya mati pada temperature 72 hingga 75 hmm. so untuk mengelakkan ah hmm. uh, hmm. so, nak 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 uh, claim sekali hmm. bukan semua kuning telur ada tapi untuk mengelakkan kalau ada kalau hmm. ada so dia dah mati dah masa tu, suhu temperature hmm. tu Okay. Aa, sebab tu kita sebenarnya tak digalakkan makan kuning telur tu mentah-mentah sangat oh, betul Aa, So kita kena masakkan pada temperature yang saya cakap tadi uh -huh. Aa, Barulah selamat Pertama, yang kedua uh -huh. Bila kata custard base ice cream uh -huh. So kuning telur tu mesti dimasak ke dalam susu yang panas okay. Untuk menukarkan dia menjadi custard base Oh. So custard tu ha. adalah kuning telur yang dimasak dalam susu panas. Hmm. Kalau kita tak melalui proses tu, So bukanlah custard base nama dia. Hmm. hmm. Kalau suhu 100% tak jadi. Tak boleh nanti ha, uh, kuning tu ha. dia uh, nanti uh, susu tu dia akan berbuih Oh, dia overflow dia. nanti. Ha, <laughs> jadi 72 hingga 75. 75 is very as uh, right temperature. Cam menariklah. Hmm. Okey. Hmm. Selain okey, kita ada soalan? Okey, tak ada soalan. Okey, bye. Baiklah kepada penonton kami ada soalan kepada anda. Okey, uh, kita ada kuis di mana siapa yang dapat jawab dengan cepat dan tepat uh, dapatlah hadiah dari Mini Malaysia. Kalau nak tahu hadiah apa eh yang Mini Malaysia bagi ni uh, batik kit ke, gasing ke? Okey, bolehlah cepat-cepat uh, menjawab soalan ini. Okey, apakah soalannya? Okey, uh, untuk kuis uh, Mini hmm. Malaysia uh, kali ini saya ingin bertanyakan kepada audience uh, kenapa? Saya uh, di Bed Hill di apa di uh, sebagai founder bersama dengan Puan Nurul memilih nama Bed Hills Creamery tu sebagai hmm. jenama yang kami bawa sekarang. Kenapa memilih nama Bed Hills tu sendiri? Hmm kalau hmm. siapa yang dah dapat macam uh, rasanya Encik Adi tak ada pun cakap sebab <laughs> apa kan? Tapi uh, kalau anda bijak lah cepat-cepat hmm. ha, jawab. Hmm. Okay? Alright. Kita ada, okey baiklah uh, Selain daripada perkongsian kita pada hari ini Saya juga ingin berkongsi kepada anda uh, Di Mini Malaysia ni eh Kita ada membuat sewaan facility. Okey contohnya anda boleh membuat sewaan piazza Di mana piazza kami ni Iaitu padang Sangat besar Kalau anda nak buat aktiviti uh, Sambil mengamalkan norma baharu Iaitu penjarakan sosial Memang sesuai sangat buat di Mini Malaysia ni Sebab padang kami memang besar Aa, bolehlah cepat-cepat booking aa, Selain daripada itu kita juga di Mini Malaysia juga Ada membuat sewaan bilik kaca Di mana bilik kaca ini bersebelahan dengan swimming pool Dan juga bersebelahan dengan dorm stay Jadi kalau anda aa, mempunyai plan aa, Nak buat aa, kuliah ke seminar aa, Untuk staff ataupun untuk rakan-rakan Bolehlah aa, apa, booking cepat-cepat di talian hotline kami 013 313-8686 kami juga menyediakan sewaan pentas teja dan juga bilik mesyuarat sekiranya anda aa, nak cuba aa, suasana perkampungan di samping aa, sambil meeting tu, bila keluar je dari bilik meeting, dah pening-pening kan aa, bolehlah round sekejap kat Mini Malaysia ni, tengok apa yang ada kat Mini Malaysia, replika aa, rumah tradisional yang sangat unik, Okey baiklah aa, untuk segmen esok kita ada uh, segmen Jom Sehat MMACP pada pukul 9 pagi dan juga segmen Kecantikan dan Kesihatan pada uh, jam 3 petang. Okey, uh, sebelum saya mengakhiri segmen saya pada hari ini, uh, mungkin Tuan Adi ada kata-kata terakhir kepada okay. para penonton uh, kita? Satu, saya, uh, ada saya ada beberapa benda yang saya nak share hmm. untuk Big Hills, terutama peminat-peminat aiskrim dalam Melaka. So, peminat-peminat aiskrim dalam Melaka, untuk makluman anda, Big Hills ada menyediakan uh, penghantaran aiskrim okay. uh, melalui hmm. platform uh, Big Hills uh, di page kami uh, di GrabFood, uh, hmm. Food Panda okay. dan juga uh, kita juga membuka kepada agent dan dropship bagi siapa yang berminat untuk JV, bisnes partner bersama kami hmm. uh, untuk produk Salted Caramel Sauce dan juga aiskrim Musang King. Uh, segala informasi dan maklumat lanjut boleh PM kami di Big Hill Screamery dan juga uh, boleh PM uh, ataupun komen di sebarang post di uh, Big Hill Screamery untuk maklumat lanjut insyaAllah. Dan kami buka seperti biasa kafe oh, uh, untuk buka. take away okay, uh, take sepanjang away PKP je. ni. Hmm. Dari jam berapa tu? Uh, dari pada 11 pagi hingga 6 petang setiap hari setiap hari kecuali yang rehat minta maaf kecuali hari ah okay. uh, tapi penghantaran insyaallah boleh uh, set appointment uh -huh. untuk kita buat penghantaran sebelum uh, 8 malam lah sekarang ni okey hmm. sebelum 8 malam hmm. dah boleh lah hmm. okey itu saja perkongsian uh, dari saya Aina Roslan bersama tuan Adi okey baiklah kita bertemu lagi di segmen pada minggu hadapan assalamualaikum mari adik mari adik. kecil besar tua muda Mari sama kasih sayang Moga hidupkan bahagia Walau jauh walau dekat